Bagi pun tembur Tri Cerungkil panggil sebagai big tau. Dia orang buat siasat pada hari ni. Dia juga bagi orang cara perahu. Orang kata apa Taikong. Taikong ni kepala dah. Orang cara perahu semua segala tu tak dia berlaku. Kepala lah kata. Tiga orang dah. Tiga orang. Taikong kerana perahu 3 buah. Kerana dalam 3 buah perahu kapal sebelum maaf betul. 3 buah kapal laut ni termasuk 1 buah kapal laut yang sudah rusak enjin. Nah itulah dia kena heret pergi masuk ke laut. Ni big town ni duk kepala meja tu dah. Kepala bagi pemberita tanya mari atau katanya ada orang siapa terlibat dia ada. Kalau misalnya kata ni ada hok yang pegawai masuk pergi sakuk tu. Big town katanya balah-balah mana tu kena ambil buku apa siapa kesuk lah dah. Tu. Dan juga sebut GPS. GPS dia dalam perahu tu ya. Dalam kapal tu ya. Datunya orang pergi tukar tu. Yang ada satu terlibat. Dan juga kapal yang kedua, kapal ketiga. Maka bagi kapal yang kedua tu bagi kapal atas namanya Kamlaingan yang sebagai hak terakhir. Kerana apa dia? Kerana dia ambil kapal sebut tu minyak tu pergi ke Kemojo. Di Kemojo tu bagi anak kapal hak kapal besar tu boleh ambil daripada 3 anak-anak kapal semua hak ada terlibat tu, dia semua berbelah lah ni belah. Ni belah orang. Ni belah orang. Dan juga 8 orang right, tinggal 8 orang dalam kapal tu. Bagi kapal laut yang pegawai pun dapat ikuti ni katanya kapal laut dibagi hak turun mari kawasan selatan rumah kita supaya nak menuju ke Patani. Dan juga di sebelah lautan dibagi EEC di kawasan lautan khas dibagi Thai Khmer dan juga Vietnam. Maka hak ni sebab daripada minyak gai. Minyak gai tu. Lalu itulah dibagi pegawai polis. Katanya dia kata atau demo ni ada sepakat ada buat janji ke ada pen gana kata mudah-mudah katanya biasa ni kapal operasi polis masuk periksa ni dia ada kapal besar masuk pergi dan juga trek ni pelik kata berita tanya masuk pelik kata gana trek ni gigi motor buah halus kan gigi halus kapal buah halus dia jawab katanya mudah apabila nak disendak di sampai tempat hop duduk di laut sebelum sampai dekat ni tapi nya hak ni yang mudah cepat dan juga dia mengatakan nak ambil tangga sakut. Ya atau bukan tangga sakut tu kananya dia mau ni sampai tepat dia mau naik perahu dah. Lepas itulah katanya kawas dia perahu sakut. Tetapi nya dalam hal ni katanya kena semua nak siasat. Kena siasat belaka. Kerana dah hal ni benda besar dan juga benda-benda ni katanya berlaku di dalam bawah jaga di bahagian polis negara.